Api tak apa-apa kok tadi. Ayo napa? Oke. Oke, ona kudap si, cana? Kudap macam mana keadaan kudap si anda? Kion. Oh, jeng. Habis. Tu kata bini jangan bagi. Kecer lagi. Ah, ni kudap si hak tak hidup kita akan heret ke atas ni. Masya Allah jalan dia. Takut tengok. Kelek bojeng ni tengok ni. Ha, idoro bojeng dah. Idoro tak idoro. Macam mana? Oh, ni siang siapa kau? Hai. Hui. Okay, dah. Okay, steady. Ona macam mana perasaan Ona? Nah, mas, bercabar lah. Bercabar, Ona kudap si. Yop, bercabar kan. Yop, salah. Salah. Paji, paji mana? Kuda besi kena semelah. Salah, tak ada driver. Okey, driver baru. Joki baru. Okey. Kalau idorok tu ni. Oh, nak tarik kuda seekor ni kok payah. Oh, hak ni nak liar. Kuda apa? Okey. Apa yang penting? Ya, sama. One the pack. Hai, one the pack pula dah.